Assalamualaikum semua. Hari ini Cabi nak tunjukkan resepi sup tulang merah Singapura yang mudah dan sedap. Okey, jom kita tengok bahan-bahannya. Cabi guna dalam 1 kilo lebih rangka daging. Kalau ada gearbox lagi sedap. 5 ulas bawang putih, 5 biji bawang merah dan juga 1 inci halia. Semua ni kita akan blend. 4 rempah sekawan, jintan manis dan jintan putih, cabi tumbuk sampai dia lumat dan juga serbuk lada hitam. 1 sendok cili kisar, 1 sendok sos cili, 1 tin kecil tomato puri dan juga pewarna merah. Okey, sekarang semua bahan dah siap. Kita mulakan dengan kita merebus dulu tulang daging ni sampai dia empuk. Okey, untuk mempercepatkan proses daging kita empuk, kita masukkan daun nangka. Cabi suka masukkan daun nangka. Lain-lain style lain orang lah kan. Okey, kita masukkan sup bunjuk juga dan kita akan rebus sampai tulang tu empuk. Okey, apabila daging kita pun dah mendidih ni, kita cek dulu sama ada daging kita tu betul-betul empuk ataupun belum. Dan selalunya proses ni Cabi ambil masa dalam 45 minit lah. Okey, kita tengok. Okey, kalau macam ni kira dah boleh lah ni. Dan kita buang daun-daun nangka tu. Kita padamkan api dan kita ketepikan seketika sup kita. Okey, sekarang kita nak sediakan bahan-bahan untuk sos dia. Kita masukkan minyak untuk menumis dan kita tumis bahan-bahan kisar kita tadi. Bawang putih, bawang merah dan juga halia. Tumis hingga naik bau. Apabila dah naik bau, kita masukkan rempah-rempah 4 sekawan ni dan juga jintan manis, jintan putih dan lada hitam. Kita masukkan semua sekali. Okey, apabila dah pun mendidih, kita masukkan cili kisar. Masukkan sos cili. Dan kita masukkan tomato puri, 1 tin kecil ya. Dan kita masak sampai dia pecah minyak. Okey, apabila dah pecah minyak dan mendidih, kita boleh masukkan pewarna merah kita. Okey, apabila dah pekat likat, kita boleh padamkan api. Sekarang kita boleh masukkan sos kita ke dalam periuk rebusan daging kita tadi. Okey, kita renehkan dia sehingga dia mendidih. Apabila dah mendidih, masukkan gula Melaka, garam dan juga gula. Yang ni ikut cita rasa masing-masing lah. Kalau nak manis ke, nak apa ke, boleh tambahkan. Kita akan masak sehingga dia pekat. Okey. Okey, sekarang kuah kita pun dah nampak pekat dan likat. Tengok tu. Mudah aja kan nak buat dia. Tak susah pun. Yang mana ada daging-daging korban yang banyak, yang lebih banyak tu, bolehlah kita try buat masak resipi ni ya. Okey, tengok tu. Okay, sekarang dah pun siap. Kita boleh padamkan api, siap untuk dihidangkan.
Alhamdulillah, dah pun siap. Selamat mencuba.